Okey bang, hari ni saya nak test mesin rumput Euroheat ni. Ni brand Itali, Bateri. Bateri. Tapi dia pakai ni bang. Dia pakai tali. Jom kita tengok mana lagi power, mesin rumput enjin ke mesin rumput bateri pakai tali ni. Jom. Ni rumputnya. Nanti kita test. Subscribe channel YouTube saya sekarang bang, ataupun langgan channel YouTube saya. Kalau view video saya rendah, siapa nak tanggung? Gurau je bang. Saya dah try pakai Makita punya, mesin Makita. Tapi Makita pakai pisau. Yang ni pakai tali. Lagi murah daripada Makita. Tapi brand Itali, 2 tahun warranty. Nanti dulu bang. Jangan pergi mana-mana. Tengok video yang lain. Saya review mesin yang lain. Ataupun abang komen kat bawah ni. Mesin apa yang abang nak saya beli. Lepas tu saya buat review. Selagi abang tak tekan video yang lain, saya tak nak ke mana-mana. Kalau view video saya rendah, siapa nak tanggung? Tengok sekarang.